Welcome to Olakes Blog. More Olakes Blog lo antori ko binandan jai so. Aji so alu hiti naman. Ini ko aji sa pun alu. Di mana awak pun alu aji. Aku aji. Aji to blog ko. Al lagi le like punya ko, channel tu subscribe punya ko. Ya mula aji ya teh. Itu orang mula aman. Orang mula aji. Untuk si alur masuk tu orang mula aji. Guys, nice. Ini kau sedikit.